我要想不 给你们低头 Michael Michael Malu ni. Umar sepah. Pergi sikit. Aisyah sabar ni. Aisyah sabar ni. Beritahu ibu, beritahu ibu. Beritahu badak, beritahu badak. Oh, berubat ni. Tempat ni. Ni, ni. Pikirlah sama. Kecuma aku kumpul lah. Kecuma aku kumpul lah game. Nak nak tengok TV tak? Nak tengok TV tak? Tengok apa sat? Tengok dia buka TV lah. Okey, okay, okay. Awak Aisyah jadi hijau. Ah, oh, oh, Aisyah isap buang ah. Betul lah. Eh, jom kita bersiasi hari luar. Siapa gambar ni? Friend request. Oh, dia hello dulu ah. Oh, dia hello. Hello, blah blah blah. Blah blah apa dah lagi isap buang dah. Support tempat balik eh. Dedah ah. Zahat. Zahat gila apa? Ya. Itu salah. Ni ada. Bungu. Oi, Aisyah. Aisyah mungkin mati tu. Maka. Maka. Dia ada lagi. Dia tak ada lagi dekat Daud. Ada ke? Ada. Dia kata ada nama dia Crow Simple Jack. Oi, mangkuyun. Abi, apa ni? Apa ni? Abi, ala apa ni? Abi, mangkuk. Mangkuk. Apa drive lagi ya? Dah mampus mendrive lagi ya? Allah, polis, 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 ligat, polis, ligat. Polis, ligat, polis, ligat, Allah. Aku rasa macam ada lone gunman duduk liga ni. Wuih, mangkuk. Ada orang cuba anak melanggar tapi tak jadi. Tu tumpang tempat duduk dah. Mangkuk sikit. Siap deh. Tak boleh nak ditemang mana. Oh. Allah syaw. Awal ya. Wah, dia dah nak tutup radio ni. Sekejap lah. Dia dah 3 bintang lah. Haa, tu eh. Dia pelik apa buat apa? Kafi ke? Kalau tayar besar. Dah, dia dah cari game. Dia cari game. Dia dah cari game. Haa. Dia ikut jok. Wow. Wah, Ashraf memang ganas-ganas eh. Cepat. Assalamualaikum. Eh, kita kena sembang macam Russian, Afiq. You know the open the TV. You can open the TV, yeah. You want to drink? You... It's okay, thank you very much. I got this beer. Appreciate beer. No vodka. No. I look like this, but I'm Muslim. Fuck this shit. You want to drink? Yes, you can. I think if I can. The drink is on the counter. Okay, what the hell is that guy? Look, what the hell is this? What the hell is this? What the hell is this? Some bangs. No, we have Garo Baskin. The Pibiro. Hey. Tengok, apa berak ha? Apa baru? Ha? Berak? Ha? Apa baru ha? Ni kena boy, ni kena boy ha? Ni sajak dalam dapur ni, sajak.
Tekan B. Sajak, awak sajak. Itu juga sajak. Ni, apa yang dia baca? Sajak. Hey, Bondan, tepi. Tepi, Bondan. Tepi. Tepi, Bondan. Ang. La la la. Deda. Ya. Tolong bagi sabun, Zat. Sabun. Sabun dia semua lubang tengah. Apa boleh pandai aku nak? Mai kalau bagi pas kat pintu ni. Hey, bangun. Hey, hang buat umur orang siapa berasap. Ingat siapa ha? Mesti dah dia tekan jari tu. Tak boleh tahu, Hang pun dan. Tak boleh tahu. Jangan lupa pasang kan. Aku lagi. Sama ni ni. Ni atas bawah ni. Ni. Pakai tu tak elok. Oh yeah. Oi, panas haya. Ni TV ni. Ni dia TV ni. Teruk enggak ah sampai siaran pun tak ada. Apa? Time PKP ni Astro tak mau main buat kat rumah. Tepi ah. Ini buat point. Eh, dia kunci pintu ah. Tu dia tak boleh masuk. Ni ha. Oi, panggil ni. Lepas ni tu saya invite main one ni dah. Faham tak? Aku nak tulak, aku minum dulu. Aku sekali kalah. Mana sabun? Allah, lupa dia dah tak ada, perk yang senyap. Cepat masuk. Masuk. Okey dah. Hello. Dah tunggu bagi atas senyap pun jalan. Afiq memang left ke? Afiq tak join ke apa? Afiq ada belakang. Ada belakang kereta. Awak dalam map Afiq ada tak ada? Sebab tak dalam map. Bila semua naik kereta sekali tu hilang. Oh, okey tak apa tak apa. Jadi tak apa lah. Eh, Afiq ni betul lah. Pasal Afiq je lah kereta ni. Dengan dia. Oh, Afiq left. Tak ada, Afiq tak left. Oh, Mas Afiq left. Mangkuk lah. Aduh, sangat seronok ini mesti. Okay, Afiq, nampak ada depan ada kereta. Okay. Yeah, kita kena ambil kereta tu tau. So, kita kena jalan dulu, lepak dulu. Kita belakang dulu. Okay. Ni mana, duduk mana? Kita duduk tepi ni, duduk tepi ni. Okay. Afiq ada apa? Start rifle? Dah. Kita start rifle, okay. Apa? Dia dah boleh start rifle. Special carbine. Let's do this shit. Eh, cabron! Eh, pendejo! Afiq, go! Take him out! Pendejo! Oh, cabron! Dia dah pilih right turn lah. Friendly fire lah. Bunuh semua tu. Tak. Oh, silap orang. Repo the Dominator. Apa nampak game play apa? Apa nampak apa tu dah. Okey. Kevin. Tu. Eh, ada kereta blok, van blok. Macam mana? I can do this. Afiq, Mina. Nama Afiq Alim ni. Alamak Afiq. Alamak, Afiq. Si? Man, this is cool, man. This is what we call Elburo Heist. Okay, wow, Afiq. Ada orang Afiq sebelah. Afiq ada pistol lah. Okay, shoot them up. Don't worry, man, ada kaki. Boom! Oh, shit. Ah, fuck. Dekar. Let's do beef. Kalau dapat, nanti dapat main apa? Aku nak bawa kereta boleh? Boleh. Asal minyak buat kereta. Oh, no.
Tak ada slow motion eh? Tak ada. Tu. Ada ni muka fang. Beda? Kenapa ni? Sorry, tayar dia ni. Ni yang lembut kan? Dia kena pakai tekan. Dia kena tekan apa? Ah, sebab tu macam Oh, sebab macam embrace. Ah, tapi sikit-sikit lah. Okay, we completed the video. Nice. Okay, now sekarang Afa boleh join pula tiba-tiba. Continue. Hello? Hello? Okay. Okay, nampak ada liquor ace tu? Boys? Boys? Yeah. Okay, nampak ada liquor ace depan? Yeah, I see that man. Nampak tu lah. Yeah. Kita nak kena steal RV yang nampak tu. Okay. So, let's do this. Let's do this. Boleh lari tak? Boleh lari tapi jalan lagi cool. Oh, okay. Tapi dia dia lah lari. Lari okay, cepat. Okay, lari cepat. Lari cepat. Lari cepat. Oh, ada ada traktor. Okay. Ada traktor. Okay, jalan jalan. Okay dah. Hey, kita pergi sana tu. Ya, kita pergi sana. Kita pergi sana. Dia sanggup simpan napang. Dia tunjuk. Wiii. Hei, apa? Dia nak silap mesin kita. Apa nampak? Apa nampak? Apa? Ana. Nah. Apa ada mamak depan? Oh. Mamak depan tu orang jahat tau. Long. El Padro. Okay. Okay, apa plan kita? Pendejo. Kita tak ada kita tak ada cover ni. Sebab kita kena pi belakang belakang kontena merah ni. Baru ada cover. Kita dah tembombo ni Afiq snipe depa. Afiq dah sniper. Ada. Okay. Lagi Afiq pandai-pandai cari kereta. Eh, ampu ambil Afiq lah. Afiq yang turun cepat tau. Afiq dah ready belum? Tak. Apa? Apa okey apa? Afiq kat mana? Kenapa buat Faizal ni? Yelah. Kata tempat. Oh dia. Allah. Allah. Nak cover. Cover ke apa? Q. Okay wait, Afiq dah nampak ni. Okay, Afiq snipe lah. Okay, Afiq start wait. Mereka akan gelabah, kita masuk dah. Go, Fik. Masuk tiap awal dulu, Ustaz. So, dah. Okay, dah. Okay, let's do this. Apa? Jangan lari depan, apa? Dua line lah. Wah, silau matahari, tak nampak. Tu lah, tak nampak. Gini logik kan? Kita punya angle, kita punya angle. Tak ngam. Ngam. Fake shot, ngam. Okay, apa? Afa ni atas lah, aku tembak dia pun geram lah. Oh, dua-dua orang dia sama, malu lah. Apa susah nak panjat ni? Oh. Cepat-cepat, ada game main, ada game main. Oh, kenapa? Dah. Yo! Last night. Okay, I'm doing this the hard way, man. Hey, gringo! Put your hands up! Apa dah bawa RV dah? Ya, apa dah lah RV ni. Okay. Dia dah bunuh lah, mamat kan. Come. Ui, kalau headshot dapat poin tinggi tau. Apa, tu bukan RV? Eh, salah van lah. Ni RV. Allah. Why? Okay, Afiq, go Afiq. Let's go, let's go. Okay, go. Now watch me drive. Ah, kenapa nak cakap nak tutup radio ni? Okay, aero kiri. Aero kiri? Tak boleh pun. Okay dah. Itu on, tu dia dah on. Dia dah on lah. Okay. Kita tak boleh berada, kita dengan focusing. Sangat menarik. Kau apa ambil driving punya ni kan? Dah. Bodong attack tu. Tahu? Tembak ambil. Afiq mana? Afiq hilang? Tak tembak kan? Afiq senyap lah tadi. I'm shooting, I'm focusing. Dah. Jangan sebut hilang, apa phobia. Hilang.
Okay dah, telefon dah tak ada belakang, telefon dah hilang. Ada yang ikut, ada yang ikut. Ni kita nak bagi lori kat Trevor tak silap. Kan kita curi pada Trevor. If some want me to show something cool. Apa dia? Afin nak keluar time apa dia buat? Tak ada. Aduh, apa lah ni? Drive. Nyawa dah tinggal sikit. Drive, motherfucker, drive. Buat apa lah, dah buat tak plan lagi. Kereta tu dah mesuk lah. Yes. Baru boleh tepuk tangan. Next mission. Dia bunyi lain dah tepuk tangan apa tu. Apa dia dah? Dengan phone pun tak lock. Okay, like. Next mission, I'm the driver.